Selamat datang ke tempat kami. Let's go. So. Okay, nanti kan kami nak ke pangkor. Pangkor. Okay, ni Mina. Opia. Dan ni Hani sedang menghayati. Tempala. Tadi duk try spek baru. Lepas tu duk pakai lain power ni, lain power. Lepas tu pening pala. Lepas tu sampai misai, saya misai. Okay, next stop mana? Tadi dah next stop. Kita nak pergi ke Foryou lah. Nanti jumpa kat pangkor. Kita tunggu sejam. Dia pun dia buat ambok macam memang best sebab berangin. Masa dulu baru dia tengah menunggu sebab ferry. Golek lagi. Duta bangku kan. Hari ini kita naik ping-ping. Besar spesies saya sangat. Sekarang boleh masuk bilik satu lagi. Betul. Jadi malam ni kalau
Kita pergi tengok sunset. Ada tengok. Go. Sekarang ni kita kita rebus Maggi. Ha, tengok. Ni kita nak buat apa ni, Mac? Oden. Oden. Tu bahan-bahan dia. Yang potong-potongnya semua dekat luar, nanti akan kita masuk. Stop. So, masih saya tak kecek. Ui. Kita wah. Okay. Okay, okay, okay. Tu bahan-bahan dia. Oi. Wuh. Merewang. Wih, banyaknya. Masak ni apa? Kau tak suka? Boleh tak letak inomi? Kenapa isi kentang nak isi tu? Tak tu lebih gemur. Eh, pula. Okey, dulu ada kawan dia. Jom, kita dulu masuk pihak jom. Jom, jom. Tak makan. Sabar lu. Oh, pandai. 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 Oh, ni lambat lagi. Dia sakit kan? Dia sakit. Pukul pun dapat dah. Bila tu kill. Cakap man, cakap man. Terima kasih.